Selamat datang ke Majlis Pelancaran Portal E-Dagang Persatuan Pengguna Islam Malaysia, mybeli.com.my, khas untuk memasarkan produk dan perkhidmatan mereka ke seluruh dunia. Masyarakat Islam, masyarakat Melayu, kalau masyarakat Islam seluruh dunia ni besar. Pasal begitu ramai yang mengadu kepada kita, ada yang tidak halal, ada yang tidak friendly. Jadi kalau boleh kita nak buat sendiri. Jadi berpakat dengan kawan-kawan yang ada, yang expert, untuk kita menyediakan satu platform bersama untuk semua orang. Terima kasih kepada seluruh warga PPRM di bawah kepimpinan Yang Bahagia Dato' Nazim bertungkus lumus untuk menjayakan program ini. Dari aspek pengguna, portal mybeli.com.my yang dibangunkan oleh Persatuan Pengguna Islam Malaysia PPIM dengan rakan strategik Fusion Next boleh dijadikan platform e-dagang alternatif yang dilihat mampu mewujudkan daya saing pemasaran.